any opinion towards Rafizi saying Rafizi ada kata pimpinan PKR jangan terlalu bodek Anwar sampai tak boleh kritik. Apa pandangan YB tentang Saya tak ada kat situ lah. Apa yang saya baca, dia kata sama ada Datuk Seri Anwar, sama ada Rafizi sendiri ataupun mana-mana pimpinan, ia tidak boleh above criticism lah. I think that's the message yang dia sampaikan. Bagi saya, itu ialah satu pesanan yang patut dibuat ataupun diterima oleh semua pihak. Because kalau kita nak cari strategi terbaik untuk kepilihan raya, atau kita nak cari kita punya kelemahan, kita nak cari kita punya kekuatan, kita hanya boleh buat dengan ada satu honest reflection ataupun penilaian yang jujur. Dengan itu kita boleh kritik, tidak ada masalah. Cuma of course disiplin mengkritik dan sebagainya tentulah kena ada. Ya, berkenaan isu itu, saya rasa memang budaya keadilan juga kita tidak mendorong untuk budaya bodek juga lah. Kita memberi sokongan penuh kepada kepimpinan termasuk presiden. Tetapi saya rasa betul juga lah apa yang Rafizi kata, ialah kita tidak perlu ada budaya bodek lah. Dan yang penting ialah kita menarik sokongan daripada rakyat, kita memperjuangkan isu-isu rakyat untuk mendapatkan sokongan yang lebih besar kepada parti supaya kita boleh menang dalam pilihan raya umum lah. Ya, terima kasih. So do you mean that you are agree with what Rafizi said? Saya rasa itulah. Ini sememang dia sepanjang waktu kita berada dalam keadilan, termasuk saya rasa tunjuk ajar ataupun ajaran daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim juga tidak meminta kita untuk membodek pemimpin. Kita tidak perlu untuk membodek kepada siapa-siapa, tapi yang penting ialah kita buat kerja betul-betul menghasilkan satu kesan yang besar, impak yang besar dalam PRU dan boleh menarik sokongan yang besar daripada rakyat.